kesemua pilihan tersebut menepati ethical guideline. Maksudnya salah satu pilihan itu, bukan salah satu, kesemua pilihan dia akan ada ethical punya isu. Kita tak boleh nak follow ethical untuk kesemua pilihan yang ada. Okay. Nah, jadi itu yang menjadi masalah dilema. So dia tak jadi dilema kalau ada benda yang kita tak perlu langgar etika, kita terus straight forward. Itu bukan dilema, itu adalah memang option yang kita nak kena pilih lah. So saya harap awak fahamlah apa konsep sebenarnya, konsep dilema ni. Dilema ni apabila ada masalah untuk membuat sesuatu keputusan. Okay, boleh semua setakat ni? Okay, so for ethical dilemma sebenarnya dia melibatkan value atau nilai yang mana kita dah tengok dalam topik 2.1, 2.2 dengan principal theory. Okay, value, nilai dalam diri, okay, which is belief. Belief yang kita pegang itu based on religion, ideologi, semua benda lah. Attitude awak sendiri dan juga professionalism. Okay, professionalism tu mostly related to job. Okay, nah kita nak tengok satu persatu ya. Value dilemma. Value dilemma ni masalah yang melibatkan konflik of your value itself. Okay, this is where your own personal values, maksudnya apa kita punya prinsip, apa kita punya belief, dia jadi konflik, dia jadi konflik dengan action yang kita nak kena ambil. Okay, action yang kita nak kena ambil. Very simple basic example. So macam kita ni kan, kita seorang healthcare provider lelaki. Jadi one of the cause adalah mungkin ini kan gender identities, mungkin perempuan kita punya klien, dan perempuan itu mungkin dia tak rasa selesa untuk berkomunikasi dengan kita. Itu adalah konflik. Okay, konflik yang melibatkan values ataupun belief. Dia pegang, dia tak boleh nak berkomunikasi lebih-lebih dengan lelaki. Contohnya, itu adalah contoh yang paling simple lah. Okay. Tapi kita have to take the action. Jadi benda itu akan jadi dilema. Jadi macam mana nak settlekan dilema tu? Itulah pentingnya. Kita kena tengok ethics. Okay. Cost of the value dilemma ni boleh jadi macam-macam eh. Kepelbagaian, variation in personal values. Kita punya prinsip secara personal. And maybe culture juga, budaya, religion. Religion ni contoh macam ada healthcare, apa. Macam tadi gender identity jugalah. Berkenaan contoh macam aurat kan. Tapi ada seorang doktor ni dia terpaksa tengok sebahagian badan. Bila ada orang yang berpegang teguh kepada religion ni sampai dia tak boleh nak buat rawatan disebabkan benda tu, dia benda tu akan jadi konflik. Walaupun benda tu sebenarnya boleh disebabkan oleh darurat, tapi disebabkan oleh religion belief yang sangat kuat, benda tu akan jadi konflik, benda tu akan jadi masalah. Ideologis, mungkin juga ideologis ni. Ideologis ni apa benda? Ideologis ni macam ideologi dari segi macam-macam, politik ke, kenegerian ke, apa lagi, tim bola ke kan. Macam aku ni perawat, aku sokong Manchester United, engkau yang nak dirawat, engkau Liverpool, jadi kita musuh, jadi aku tak boleh nak rawat kau. Macam itulah lebih kurang ideologi. Okay, aku orang BN, kau orang PAS, so pergi apa, macam itulah. Jadi tak boleh nak buat job scope tu according to ideologies, tak boleh. Tapi benda itulah yang akan menimbulkan conflict of values tu. Okay, class ataupun ethnic background ni macam apa, pangkat, macam kedudukan dalam community. Okay, macam datuk-datuk, tansri-tansri, dia nak semua perawat yang terdiri dari kalangan pakar, macam tu. Kalau doktor, macam doktor-doktor biasa ni yang baru-baru kerja ni, dia tak nak. So benda tu juga boleh menimbulkan konflik. Okay. Gender identities tadi contohnya, saya dah cakap dah, gender identities tu lelaki perempuan lah. Okay. And the choices of the client, client ataupun responden ataupun server jadi kita punya kumpulan sasaran, will often, okay, depend on their basic beliefs. Jadi dia biasanya dia nak berdasarkan kepercayaan dia, walaupun healthcare service yang kita bagi itu kadang-kadang melanggar dia punya
dia punya belief, dia punya value, dia punya kepercayaan. So apabila kita nak buat sesuatu yang melanggar kepercayaan dia, itu akan menimbulkan satu konflik. Okay, konflik, konflik nilai diri dia sendiri. Okay, boleh faham ni? Boleh kelas? Oh, kelas. Boleh. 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 Syamsul dah ada, Syamsul? Boleh, saya boleh, saya. Boleh, saya. Syamsul dah masuk ke belum? Belum. Nah, belum. Jangan agak Syamsul je bagi feedback, awak semua tu kena proaktif juga. Bagi feedback on mic sekejap je, cakap okey okey, tak faham se ni nak tanya. Okey, number 2, attitude sebenarnya dia benda yang berlapis-lapis je dengan value ataupun orang panggil kita sebagai moral value atau moral attitude. Jadi attitude ni adalah behavior ataupun sikap. So dilema ini happen when moral attitude is clashes with the action that we are going to take. Sama lah. Moral attitude kita ni sebenarnya benda yang behavior yang kita selalu bawa dalam diri kita ni. Okay, apabila dia clash dengan action yang we are going to take, maka dia akan jadi dilema. Okay, usually occurs to person who have good attitude lah. Sebab orang yang bad attitude ni biasanya dia tak ada dilema, dia akan choose the bad way, the bad pathway. Tapi untuk orang yang ada good attitude ni, kalau ada satu benda yang bad attitude, kalau ada satu benda yang tak bagus untuk dia terpaksa buat, maka dia akan jadi dilema. Okay, sebagai contoh dekat bawah ni lah. For example, in professional career, if some situation comes, let's say, for example, sama ada to take bribe or life threat. Kalau dia tak ambil duit ni, dia akan threatening their life. Jadi apa orang kata, dia punya keselamatan terancam. Okay, in situation morally corrupt person, orang yang bad attitude ni, okay, dia tak akan fikir banyak dah, dia akan ambil je rasuah tu. Nampak tak attitude dia? Attitude dia kalau bad attitude, kau nak ambil duit ni ke, kau nak family kau terancam. So dia tak ada masalah dengan tanpa segan silunya, dia akan ambil duit tu. Tapi untuk orang yang mempunyai good attitude, honest person, dia akan jadi dilema. Sama ada dia nak terima rasuah sebab terima rasuah ni pun salah. Tapi kalau dia tak terima rasuah tu, keluarga dia pula terancam. Okay, for example macam tu lah. Jadi dia akan jadi dilema, attitude dilema. Kena jadi jahat, terpaksa jadi jahat disebabkan oleh sesuatu masalah yang mungkin berat akan berlaku. Okay, jadi bila dilema, dia akan analyze situation based on his values, duty, principles and integrity and reflects his moral attitude. Jadi bila jadi dilema tu lah, nak menyelesaikan dilema tu, dia kena sangat bijak untuk membuat keputusan lah. Okay, keputusan mana yang bagi less harm to him, dia akan ambil keputusan macam tu. Kita cuma nak bincangkan itu adalah dilema dari segi attitude. Nampak tak? Tak terima rasuah sebenarnya dia sama juga macam value yang ada dalam diri dia. So attitude dengan value ni benda yang berlapis-lapis. Sama juga yang ketiga, professional dilemma. Okay, professional dilemma ni pun sama juga. Dia ada kaitan dengan attitude, dia ada kaitan dengan value. So a professional dilemma is an ethical problem that requires an individual choose a particular course of action. Sama juga macam dilema untuk value, dilema untuk attitude tadi, nak pilih course, nak pilih action yang mana. Tapi professional ni usually biasanya job related issues. So for examples, professional dilemmas including discovering fraudulent or illegal activity and debating whether to report it or being pressured by bosses, colleagues or clients to be deceitful. Contohnya macam ni lah, dia perasan dalam organisasi dia ni, sama ada bos ke, colleague ke, rakan sekerja atau klien ni buat satu benda yang illegal atau fraudulent. Okay, benda yang tak betul lah, benda yang salah. So dia discover benda tu benda salah. Tapi dia sebab orang itu adalah orang yang bekerja dengan dia, jadi dia jadi dilema. Sama ada dia nak report
atau dia nak biarkan. Jadi kalau dia report nanti kena marah dengan bos pula. Kalau dia report nanti kena apa, pulau dengan kawan-kawan pula. Kalau dia report nanti klien lari pula, for example. Jadi benda tu salah, so dia sepatutnya report. Jadi benda tu berkaitan juga dengan values and also attitude tadi, moral attitude, moral values tadi, sama ada nak report atau tidak. Itu adalah salah satu contoh seseorang yang berada dalam dilema, di persimpangan dilema. Kalau tak report salah, tapi kalau report salah juga. Benda tu lah yang dua-dua keputusan, kalau dua-dua keputusan itu ada dia punya undesirable punya effect pada diri dia. Okay, lagi ada example, predicament series regarding disclosure of confidential information. Ini apa dia ni? Tahu tak apa dia ni? Ni rasa bersalah, rasa awkward, rasa tak selamat. Okay, rasa tak selamat regarding disclosure, pendedahan untuk confidential information. Contohnya macam dia pegang, macam seseorang itu pegang confidential information kan, tapi dia dah terbagi tahu orang. Dan dia ingat orang tu nak berahsia, tapi orang tu pun dah bagi tahu orang. Ini healthcare banyak berlaku. Healthcare banyak berlaku. So apabila berlaku benda tu, rasa tak selamat. Jadi dia berada dalam dilema lah, sama ada nak report ke, nak berhenti kerja ke, ataupun nak berlaku jujur ke. Kalau berlaku jujur, mengaku dia yang sebarkan, nanti masuk penjara pula. Tapi kalau dia sorok pun, benda tu akan menjadi masalah kepada organisasi dia pula. So benda tu akan menjadi dilema. Withholding pertinent information, dia pegang lama-lama information yang pertinent ni apa yang penting, urgent. Engaging in an appropriate relationship with colleagues, bosses or client. Ni tiba-tiba pula jadi dilema pula, sebab ada hubungan sulit dengan colleague ke, dengan boss ke, dengan client ke. So benda ni sebenarnya benda yang nak dielakkan dalam sesuatu organisasi kan. Tetap contohnya dia dah ada isteri, lepas tu dia pula ada inappropriate relationship dengan colleague lain. Jadi dilema. Nak pergi dekat pasangan sendiri ke, nak pergi dekat pasangan baru. Dilema. Dua-duanya membawa undesirable punya effect. Dia takkan jadi dilema kalau bini nombor satu tu suruh kahwin dia. Dan dia redor dan dia boleh terima sepenuhnya. Tak. Betul tak macam tu? Betul, saya betul. Okay. Ini khas untuk lelaki. Okay. So another example, accepting gift that make up a conflict of interest. Jadi ni terima hadiah, contohnya ada klien tu bagi hadiah. So bila bagi hadiah, dia akan jadi dilema. Contohnya orang yang nak masuk tender, ini yang banyak berlaku dalam government. Dia nak masuk tender, dia bagi hadiah kepada orang yang mungkin meluluskan tender tu. Jadi bila tapi dokumen dia tak lengkap contohnya, tapi sebab kita dah terima hadiah, jadi itu akan make up a conflict of interest. Dia macam benda tu akan make up, dia benda tu akan membentuk satu dilema dalam diri dia. Ini kalau aku tak luluskan, masalah pula sebab aku dah terima hadiah kereta daripada dia kan. Tapi dokumennya tak lengkap, kalau aku submit ni salah ni. Kalau aku tak terima pun salah. So itu adalah contoh-contoh dilema yang melibatkan seseorang yang bekerja lah, job related issues. That's what we call professional dilemma. Okay, boleh faham ni? Okay, kita panggil absolute or pure dilemma. Pure dilemma ni saya buat rujukan, absolute or pure dilemma ni sebenarnya sama. Absolute or pure ethical dilemma only occurs when two or more ethical standards apply to a situation but a conflict in which and with each other. Okay, keputusan kalau dia ambil antara dua-dua alternatif yang ada tu, konflik antara satu sama lain. Okay, macam mana tu, kita tengok contoh. Nah, yang ini ada satu cerita ni, contoh ni untuk lebih jelas apa itu pure atau absolute dilema ni. For example, a social worker in a rural community. Rural ni apa? Dekat pedalaman lah contohnya.
Kampung. Limited, limited mental health care services. Limited mental health care. Jadi apa kerja social worker ni sebenarnya? Dia nak treat mental health care dalam kalangan orang-orang yang terdapat dalam rural community ni kan. Dan consulted on a client. Dia ada seorang client ni. Client ni ada agoraphobia. Agoraphobia ni apa? Anxiety disorder. Okay, dia takut dengan open place and also public spaces. Jadi based on the disorder yang ada pada klien ni, jadi susah sebenarnya dia nak bagi treatment kepada orang itu. Okay. Now, although this problem is outside the clinicians, the social workers general competence, the limited option of treatment, limited option of treatment ni sebab apa? Limited service. Maksudnya apa? Kurang kemudahan, kurang kelengkapan untuk dia buat treatment tu. Okay. Tambah pula dengan client's discomfort in being too far from home. Jadi client tu pula ada agoraphobia ni. Jadi dia tak boleh berada jauh dari rumah. Jadi bila tak boleh berada jauh dari rumah, tak bolehlah dia nak pergi ke client tu. Because tak ada competent, bila tak ada orang kata apa, tak ada competent ni apa eh. Tak ada benda-benda tu semua, tak ada kelengkapan, tak lengkap. Klien pula takut jauh dari rumah, klien tak boleh jauh dari family. So client might not receive any service if the clinician decline on the basis of lack of competence. Jadi disebabkan tak ada benda-benda tu, lack of competence, klien tu mungkin tidak terima service daripada social worker tersebut. Okey, boleh faham tak dekat situ? Satu. Faham. Okay. Boleh sir. Jadi dia dah denying to see the patient. Tapi dilemanya dekat sini, bila dia deny to see the patient, walaupun sebab dia kukuh, lack of competence ni, denying to see the patient, itu pun sebenarnya melanggar etika. Yang melanggar etika sebab apa? Etikanya adalah commit untuk promote the well-being of client. Maksudnya dia kena buat juga tugas tu, tapi dia tak dapat buat disebabkan oleh lack of competence tadi, disebabkan oleh reason itu kukuh, macam dia tak boleh nak dekat, dia tak boleh nak jauh dengan family, tak boleh nak terima itu, tak boleh nak terima ini. So ini dinamakan sebagai pure ataupun absolute ethical dilemma, because two ethical standards conflict. Okay, yang pertama, ethical pertama, denying to see the patient, commitment to promote the well-being, dia dah langgar. Yang ini disebabkan oleh sebab tertentu, langgar juga. So apabila dua etika ini conflict each other, jadi itulah dinamakan sebagai absolute or pure ethical. Okay, tapi sebenarnya ditulis dekat sini, dalam rujukan ni, it can be resolved. Okay, by looking. Ini ethical standard 4, ethical standard 1, ethical standard 1.04 ni, itu awak jangan ambil berat sangat. Ini adalah ethical standard. Contoh yang dekat luar sana lah. Okay. Now, which states that social workers should only accept employment, terima job tu in case a client on the basis of existing competence with the intention to acquire the necessary competence. Okay. Maksudnya, kalau klien tu ada intention untuk dapatkan kita punya servis, barulah dia boleh terima job tu. Boleh faham tak? Apa yang berlaku dalam cerita boleh ni? Boleh tak? Apa yang berlaku dalam cerita ni, kalau orang yang ada agoraphobia ni, dia ada intention untuk dapatkan servis daripada social worker ni, barulah social worker ni boleh terima job tu untuk treat the client. Okay, itu berdasarkan ethical standard 4.01 lah. The social worker can accept the case discussing the present limits of her expertise with the client and following through the obligation to seek training or supervision in this area. Bolehlah terima case tu. Bila terima case tu, kena discuss lah apa limitation yang ada
dan macam mana untuk menyelesaikan limitation itu sebelum berlakunya proses healthcare service tu. Okey, boleh faham tak? Boleh, boleh kelas? Boleh. Boleh saya faham, jelas, terang. Contohnya macam mana? Contoh kalau contoh awak lah. Contohnya macam awak, awak sebagai PKP lah nak buat promosi kesihatan. Okey, dekat orang asli contohnya, orang asli yang duduk dekat pedalaman. Okey. Apabila awak nak pergi buat promosi kesihatan dekat sana, orang dekat sana apa limitation yang mungkin ada pada dari segi pemahaman bahasa. Ha. Ada bahasa kan? Ha, bahasa. Dia tak faham bahasa Melayu. BI apatah lagi. Dia boleh cakap bahasa dia je. Tapi awak terpaksa bagi promosi kesihatan dalam BM ataupun dalam BI. Tapi kalau awak bagi pun dia tak faham. Jadi benda tu akan jadi absolute dilema. Okay, benda tu akan jadi dilema. Awak tak bagi, awak langgar komitmen awak sebagai seorang healthcare provider. Orang itu ada limitation pula. Okay. So dalam cerita ni, benda itu akan jadi dilema. Kecuali kecuali apa? Kecuali orang-orang asli tu sanggup untuk belajar bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Atau guna translator. Awak boleh terima tugas itu. Tapi tak boleh nak buat lagi. Awak kena apa ni? Kena ajar dulu. Kena ajar dulu. Okay, good. Itulah, kena ajar dulu. Jadi kena discuss apa limitation yang ada. Ini sekiranya, sekiranya apa? Sekiranya mereka ada intention untuk acquire the necessary competence, barulah kita boleh bagi benda tu. Baru kita boleh ajar. Kalau dia nak, kalau dia nak diajar bahasa, barulah kita boleh ajar dia bahasa, ajar dia bahasa Melayu dulu. So dia dah mahir bahasa Melayu, barulah kita boleh bagi objektif sebenar kita as PPKP untuk bagi promosi kesihatan kepada mereka. Okay, boleh boleh faham ni eh? Boleh sir. Okay, very good. Okay, sekarang kita nak tengok potential ethical violation eh. Ini pelanggaran etik. Pelanggaran etik. Pelanggaran etik ni saya rasa kalau dari segi gambarannya awak semua dah boleh nampak dah. Eh, jadi awak dah belajar ethical. Ethical ada banyak itu dah belajar. Beneficence, non-maleficence, justice. Apa lagi? Ingat tak? Autonomi. Autonomi lagi. Apa lagi? Lupa. Lupa. Tengok nota je. Okay, so ethical violation ni ingat tu istilah-istilah fidelity, fidelity, veracity, veracity, paternalism, macam-macam lagi lah. Okay, so apabila awak ethical tu apa kan prinsip yang perlu dipegang eh, etik yang perlu dipegang apabila kita buat sesuatu tugas especially dalam healthcare ni. Jadi ethical violation adalah pelanggaran etik tersebut. Melanggar etik tersebut. Eh, bila melanggar etik tersebut, dia akan jadi violation to the ethic. So apa contoh-contoh, contoh-contoh aktiviti yang mungkin melanggar etika tersebut. Bukan mungkin dah, memang melanggar etika. Okay, first, over treatment or under treatment. Kita nak tengok apa dia over treatment, under treatment. Yang kedua, substandard. Okay, substandard punya healthcare. Yang ketiga, scope of professional practice. Scope ni tahu apa dia scope? Macam scope tugasan gitu. Scope tugas eh. Scope tugas tu sebenarnya seorang seorang pekerja tu, seorang healthcare tu, healthcare personnel tu dia ada punya scope. Tapi scope tu boleh jadi ethical violation juga. Macam mana kita tengok. Fraud. Okay, fraud ni apa? Nipu. Nipu. Impact professional. Impact ni apa? Impact. Impact. Oh, yang tak sesuai. Yang tak sesuai. Professional. Maksudnya macam tak professional lah. Patutnya pasal yang lain lah. Tak professional lah. Yang tak sempurna. Bukan tak sempurna. Yang teruk-teruk. Macam tu lah. Okay, misconduct, sexual harassment and also abuse. Kita akan tengok juga violation of patient's right. Okay,
Okay, tengok satu-satu. Overtreatment or undertreatment. Overtreatment ni terlebih, undertreatment ni terkurang. Okay, overtreatment ni apa? Unnecessary treatment. Unnecessary treatment provided with a higher volume, higher volume or cost than is appropriate. Jadi daripada apa yang sepatutnya dia bagi lagi, bagi lagi, bagi lagi. Jadi overtreatment ni sebenarnya adalah satu benda yang tak perlu because unnecessary kan. Jadi overtreatment ni kadang-kadang overtreatment ni pun boleh melanggar etika. Etika apa? Etika perubatan. Etika perubatan. Etika perubatan jelah. Etik yang mana biasa yang langgar because of overtreatment ni? Professionalism. Kalau professionalism sah, betul tak? Yang tadi yang seajar tu dulu-dulu tu. Contoh dia langgar banyak kan tu sebenarnya. Unnecessary. Non-maleficent. Non-maleficent apa? Do not harm. Sebab kan? Dia patut tak boleh, tak boleh harm. Tak boleh harm. Jadi yang ni mungkin juga overtreatment ni boleh menyebabkan harm kepada patient. Tapi undertreatment ni of course dia akan bagi harm kepada patient sebab insufficient tapi overtreatment ni mungkin tidak harm kepada patient tersebut tapi dia melanggar ethics for justice. For example, kita terlalu bagi lebih kepada orang ni tapi dia orang lain tak dapat. Faham tak? Orang lain tak dapat. So justice tu dah, ethic justice tu dah dilanggar. Because of unnecessary treatment tu kita bagi terlebih kepada pesakit A, mungkin pesakit A ni apa VIP ke apa, sampai orang lain tak dapat. Bila orang lain tak dapat itulah justice tak ada. Okay, so under treatment ni mungkin non-maleficent. Non-maleficent sebab kita unsufficient treatment. Okay, often specifically medical treatment lah. Because of medical treatment ni unsufficient boleh menyebabkan non-maleficent tu. Okay, ethics non-maleficent tu terlanggar disebabkan oleh under treatment. Okay, either over treatment or under treatment of course will cause harm to patient. Okay, boleh? Boleh, boleh faham ni? Over treatment, under treatment? Boleh, boleh. Okay, boleh. Yang kedua, substandard care. Substandard ni sebenarnya apa? Out of specification. Okay, out of specification ni keluar daripada spesifikasi ataupun standard yang telah ditetapkan. Itu nama dia substandard. Jadi substandard healthcare tu boleh jadi apa? Giving treatment below the requirement standard. Yang ini sebenarnya sama juga dengan apa? Tadi yang bawah. Sama juga. Apa dengan tadi? Under treatment tadi. Under treatment. Substandard lah. Under treatment. Jadi dia bagi treatment yang below the requirement standard. Jadi sepatutnya awak bagi apa? Awak bagi prosedur tu ABCD tapi awak buat ABC saja, D tak cukup. Contohnya macam tu. So dia below requirement standard, itu nama dia substandard. Tak mencapai spesifikasi yang telah ditetapkan. Okay, kalau tengok tadi kalau tengok MPSG tadi pun kalau spek dia ataupun target dia mesti zero, ada case maksud dia out of specification. Contohnya macam tu lah. Okay, falsified medical products, menipu medical product. Contohnya menjual apa, ubat-ubat palsu ke, ubat-ubat expired ke, ubat-ubat yang tak diluluskan oleh KKM for example lah. So medical products yang falsified, yang palsu ni kita tak boleh bagi kepada patient. Tapi kalau dia bagi, maksudnya itu substandard care. Mungkin juga substandard care ni apa, medical product untuk untuk patient A dia bagi lain, patient B dia bagi lain, walaupun patient A dengan patient B sakitnya sama. Pilih kasih lah tu substandard. Lack of attention to any patient. Jadi lack of attention mungkin juga substandard care ni, yang ini attention dia lebih, yang ini attention dia kurang. Atas sebab apa? Atas sebab tak tahulah sebab apa. Mungkin sebab sedara ke pesakit dia, mungkin sebab ahli keluarga ke, mungkin VIP ke. Jadi bila lack of attention ni berlaku pada patient yang tak sepatutnya, so itu adalah pelanggaran etika. So kita kena elakkan daripada substandard care. Jadi kita kena bagi standard care ataupun justice tu tadilah.
kita bagi equal healthcare providing according to the needs of the patient. Jadi kalau patient tu memerlukan care yang sampai tahap macam tu, dia kena sampai tahap macam tu. Okay, tak boleh kurang. Okay, boleh faham ni? Boleh sir, boleh. Boleh, etik dilema. Okay, tadi scope of professional practice. Okay, scope of practice ni maksudnya apa? Purpose and method of action and initiatives must be taken by the members of that profession. Nah, scope tu maksudnya kerja yang perlu dibuat ataupun sebarang keputusan yang perlu dibuat mestilah dibuat oleh orang yang bekerja sebagai profession itu. Macam portfolio lah, macam portfolio. Ah, portfolio lah. Macam awak buat kerja PKP lah, awak tak boleh buat kerja fisio, awak tak boleh buat kerja OT, awak tak boleh buat kerja nursing. Itu awal, itu maksudnya scope of practice ni. Okay. Tapi yang menjadi ethical violation ni, mungkin a healthcare personnel, okay, maybe practice beyond his scope of practice, melebihi daripada dia punya scope. Okay. Biasanya apa apa contohnya apa apa contohnya bila dia beyond his scope of practice ni, apabila dia fails to properly refer a case to a certified superior personnel of his field. Ini banyak berlaku ni, ni salah satu contohnya macam doktor. Bila doktor ni bila dia dapat satu case ni, bila dia dapat satu case ni, macam mana dia nak manage case tersebut, dia kenalah dapatkan pendapat daripada ramai lagi doktor-doktor yang lain. Betul tak? Nah, mungkin juga doktor yang lebih pakar, certified superior personnel. Tapi disebabkan oleh pelanggaran etika, maksudnya dia buat benda tu, dia langgar etika, dia tak report. Dia tak report, dia tak tanya pendapat, dia cuma buat keputusan sendiri, dia buat diagnosis sendiri dengan harapan diagnosis dia tu betul. Contohnya macam tu. Ha. Apabila diagnosis dia betul, tak ada masalah. Kalau diagnosisnya salah, boleh harm the patient. Okay. Ha. Sama juga macam awak, apabila awak apabila awak pergi bekerja sebagai seorang PPKP kan, contohnya mula-mula masuk bekerja, awak punya skop tidak sebesar orang yang dah lama bekerja. Sebab mereka lebih tahu kan, lebih expert kan. Jadi apabila awak nak buat suatu keputusan, awak kena tanya dulu orang yang lebih arif tentang benda tersebut, barulah awak boleh buat keputusan. Tak boleh pandai-pandai buat keputusan. Apabila awak pandai-pandai buat keputusan, itu adalah di luar ataupun beyond your scope of practice. Bila di luar scope of practice, if give harm to patient, masalah. Okay. Boleh faham ni? Boleh sir. Okay, very good. Boleh sir. Okay, seterusnya fraud. Okay, healthcare. Kita fokus pada fraud ni banyak lah. Fraud menipu itu, menipu ini. So fraud kita nak fokus pada healthcare. So, healthcare fraud occurs when a healthcare professional knowingly, willfully and intentionally makes a false statement or claim. Itu je. Dia buat salah tu, dia sedar dia buat salah. Dia buat salah tu, dia nak buat salah, dia sedar, dia know, dia wait, dan dia ada intention untuk buat salah, untuk make a false statement or claim, disebabkan making fraud ni mungkin akan bagi benefit kepada dia. Sebagai contoh dekat sini saya dapat rujukan daripada internet ni. Okay, healthcare. Total healthcare punya company, example of member ni boleh kita panggil sebagai customer ataupun patient ataupun client lah. Okay, yang provider ni healthcare provider. Okay, ini antara contoh-contoh fraud yang mungkin dibuat oleh client, loaning or using another person's total healthcare ID card to get medical service. Maksudnya dia memasukkan ID untuk dapatkan medical service. Ada banyak juga berlaku kan yang memasukkan identiti untuk mendapatkan medical service. Itu sebenarnya fraud tu. Changing or forging an order or prescription medical record or referral form. Mungkin juga dia change ataupun forge ataupun memalsukan
prescription doktor contohnya. Dia nak ubat lebih, dia pun memalsukan prescription. Okay. Ada juga memalsukan medical record. Yang tak sihat kata sihat, yang sihat kata tak sihat. Okay. Atau referral form ni. Referral form ni, apa benda ni referral form ni? Macam surat rujukan eh. Hmm. Kalau ada sesetengah penyakit tu tak boleh dirawat di klinik, dia suruh refer dekat hospital kan? Ya. Yeah. Lepas tu dia palsukan ataupun dia ubah referral form tu. Jadi apabila dia ubah, maklumat yang yang doktor yang bakal merawat kita di hospital tu, dia maklumat yang palsu lah. So itu nama dia fraud. Okay. Selling prescription drugs or supplies obtained under healthcare benefit. Jual ubat yang kita dapat free bawah healthcare benefit. Okay. Yang ini pernah berlaku ni, pernah berlaku. Betul-betul berlaku. Betul-betul berlaku dekat college kita. Okay, so orang tu dia pergi klinikal, dia dapat ubat, dia jual ubat. Itu adalah fraud. Dikenakan tindakan tata tertib. Macam jual MC sama saya. Nah, jual MC pun samalah. Okay, walaupun dia prescription drugs. Dia jual MC lah, forging, forging medical record, forging medical certificate. Okay. Providing false information when applying for benefits or service. Okay. Dan disebabkan kita nak dapat benefit atau service healthcare tu macam dekat macam contohnya apa contoh apa dekat hospital government nak dapat service free, jadi dia orang ni orang bukan warga negara, dia provide false information, dia cakap dia warga negara, jadi apabila dia buat macam tu maka dia menipulah. Okay, fraud. Using transportation service to do something other than going for medical service. Ini pun banyak berlaku. Transportation service ni kan, bukan nak mengatap sakit, nak pergi minum teh pagi-pagi atau nak pergi breakfast pagi-pagi. Tak boleh juga. Doctor shopping for prescription. Doctor shopping ni apa dia? Doctor shopping. Doctor shopping. Ha. Oh, maksudnya dia beli ubat tapi pakai betul lah. Okay. Kan ini samalah ni. Dia buat prescription untuk kegunaan dia. Ubat itu, ubat ini, ubat itu, balik simpan kat rumah. Kalau simpan kat rumah untuk kegunaan tu, oh dah fraud. Ini apatah lagi kalau dijual dekat orang buat untung pula. Okay. Itu nama dia fraud. Itu fraud by clients. Okay. Kalau healthcare provider pula, apa? Contohnya, billing for services not provided. Sila tu nyanyi. Okay, billing for services not provided. Giving false information about credentials such as college degree. Nak jadi doktor sampai memasukkan dokumen. Ini pernah eh? Ini banyak. Banyak juga berlaku. Walaupun benda ini jarang berlaku. Eh, pernah-pernah dengar kes ke? Kes apa? Ada tu. Saya tak ingat lah doktor apa. Ini pun berlaku dekat, ini berlaku dekat, bukan college kita lah. Student nurse. Student nurse. Student nurse kita, student nurse lelaki, dia memalsukan college degree. Dia kata dia ada degree doktor, lepas tu dia pergi ke klinik, GP klinik, general practitioner, klinik kat luar sana, bukan klinik government lah. Dia apply untuk jadi doktor, doktor apa tu? Doktor yang buat part time dekat situ lah. Oh, locum. Yang locum, yes, locum. Nak jadi locum dekat situ. Dia memalsukan college degree, dia jadi doktor dekat situ. Tak pernah dengar ke kes tu? Dia jururawat lelaki jadi tak doktor tak perempuan. Pelik-pelik kan? Dia jururawat lelaki jadi doktor perempuan. Pakai tudung semualah. Cantik semua. Wow. Lepas tu katul. Lepas tu kantor macam mana, dia mengorat patient tu. Patient tu lelaki. Dia tu lelaki tapi jadi perempuan kan? Dia ngorak patient tu. Patient tu lelaki. Lepas tu bini dia syak. Bini dia syak. Lepas tu buat siasatan semua. Katil lah. Kena tangkap polis. Masuk masuk berita semua. Itu budak kolej kita tu. Ya. Tapi kes ni dah lama lah. Beberapa tahun yang lepas lah. Kalau awak Google ke, awak cari ke. Adalah jumpa kan. Doktor yang menyamar.
Rasanya klinik tu kat Melaka kot, tak silap. Dan saya kenal. Dia memang student saya dulu. Eh, memang tak sangka. Lelaki pun boleh jadi macam tu. Jadi doktor tu menipu, okey dah. Jadi doktor perempuan. Okey, pakai tudung semua. Kunyit. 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 Masalahnya doktor dekat klinik tu percaya tau. Percaya dan hire dia sebagai doktor lokal dekat situ. Okey. Okay, another example, billing for more services than ever actually perform. Nah, ini banyak dilakukan ni. Okay, kata buat kerja tu, lepas tu claim duit. Padahal, buatnya sikit. Okay, billing for duplicate payment. Billing non-covered service as covered code. prescription drug switching. Prescribed drug switching ni, tukar apa? Tukar jenis ubat lah. Okay, providing service that are not medically necessary pun claim bahawa claim buat rawatan itu padahal rawatan itu sebenarnya tak perlu pun, walaupun rawatan itu dibuat tapi rawatan itu tak perlu. Contohnya satu rawatan itu mungkin mahal, ya, sebab tu dia nak claim mahal kan. Jadi dia claim je rawatan sebenarnya tak perlu sebab dia sihat walafiat je, tidak perlu untuk buat treatment itu. Okay. Boleh faham ni? Ini antara contoh lah. Dekat luar sana kalau awak explore lagi, banyak lagi kes-kes penipuan yang berlaku. Eh? Okay, boleh semua? Boleh. Okay, very good. Seterusnya, impact professional. Okay, impact ni apa dia? Okay, widespread problem of a professional life. Okay, an impaired member of any profession creates legal and ethical difficulties for himself or herself and can cause harm to others as well. But the reasons the impaired professional merit serious attention. Okay, maksudnya apa impaired professional ni? Seseorang pekerja yang ada problem dengan diri dia. Okay, ada problem dengan diri dia. Jadi dia tak sempurna, dia bukan orang yang perfect ataupun fit untuk melakukan profession tersebut. Okay, mungkin dia fit, mungkin dia ada kelulusan sebagai doktor contohnya. Okay, tapi disebabkan oleh isu-isu tertentu dalam dia punya life tu, okay, physical atau mental, menyebabkan dia sudah tidak fit untuk menjalankan kerja tersebut. So itu nama dia impaired professional. Okay, so impaired professional is one whose ability to function in his or her professional capacity has deteriorated because of physical or mental difficulty. Ni contoh apa je ni contoh? Contoh tengok cerita Dr. Strange ah. Mona cakap. Mental kan. Dia macam ada mental issue. Bukan mental, tangan dia kan tak boleh itu, tak boleh buat physical pressure. Dia. So jap Dr. Strange yang mana ni? Itulah yang itu, Korea ke lain tu. Dr. Strange. Dr. Strange Avengers. Yang Korean pun ada tu. Okey, saya tengok yang Korean. Korean tu Dr. Strange ke? Acah-acah Korea. Ada juga. Dr. Room. Dr. Room. Ada yang ada tu. Ada se, sebab kalau yang Dr. Strange yang tu, dia pasal apa tak saya lupa dah. Tapi ada salah satu cerita doktor tu, dia macam macam mental dia lah yang problem sikit. Dia trauma. Itu dia orang ada explorer. Itu kau. Okay. Jadi apabila dia ada sama ada mental atau physical difficulties, itu adalah impact professional. Ini pun impact punya professional ni boleh melanggar etika semasa menjalankan tugas. Okay. So may adversely affect the professional's relationship with colleagues, patients and families and the professional's institution or workplace. Ini juga mungkin menyebabkan dia akan ada kesan buruk terhadap relationship dengan rakan sekerja, dengan patient, families atau professional institution workplace. Okay, kalau macam PPKP awak ni contohnya, awak ada masalah mental, jenis suka marah je, apabila awak nak pergi buat kerja tak bolehlah sebab awak ada mental problem kan.
awak ni jenis suka marah sikit-sikit nak marah, sikit-sikit nak marah, sikit-sikit tengking, sikit-sikit nak tumbuk orang. Jadi macam tu, apabila awak adalah seorang yang profesional yang impact, awak tak boleh fit untuk buat sesuatu kerja macam tu. Jadi awak ni PKP kena banyak bersabar. Sebab patient ni, especially client ni, dia akan banyak-banyak, dia akan ada perangai-perangai dia masing-masing lah. Okay. And also, maybe impact professional ni may engage in self-destructive behavior. Pun bahaya juga apabila dia ada masalah mental lah. Ini masalah mental, mungkin juga dia commit suicide ke apa ke, mungkin juga dia boleh gunakan all the facilities macam gunakan drugs yang ada dekat store tu untuk untuk bunuh diri ke, ya, itu semua adalah kemungkinan yang berlaku. Okey, yang paling penting kalau dia cederakan diri dia tak apa, kalau dia cederakan orang lain, okay, itu yang paling kita tak nak lah. Okey, boleh faham eh? Boleh sir. Okey, good, impact professional. Next adalah misconduct. Okey, misconduct ni misconduct ni adalah penting, sangat penting. Benda ini yang berlaku mostly dalam organisation yang mungkin boleh bagi efek yang sangat buruk kepada organisation tersebut. Especially health facilities ni lah. Professional misconduct tu adalah terminologi, memang ada dalam term law and ethics ni. Professional misconduct maksudnya apa? Related to a bigger crime known as medical malpractice. Malpractice, malfunction, maksudnya kecuaian, because of what? Carelessness and incompetence of healthcare provider. Yang ini kecuaian ni maksudnya negligence. Tak boleh ada langsung. Itu nama dia misconduct ataupun malpractice ni. Okay. Yang ini pun kita dah tengok dalam MPSG tadi kan, patient safety tadi kan. Kita tak nak patient safety tu zero. Misconduct ni kita tak nak biar tak nak satu pun berlaku. Disebabkan apa? Victim atau pemangsa ni sebenarnya boleh hold the health provider accountable, boleh mempertanggungjawabkan seseorang health provider ni dengan menyaman individual hospital in order to get compensation for the damage done. Dia boleh saman disebabkan oleh kecuaian yang berlaku. So sebab itulah pelanggaran etika tak boleh langsung misconduct. Okay, misconduct ni maksudnya cuai. Cuai dalam menjalankan tugas, especially itulah doktor-doktor tu semua. Kalau dia salah buat keputusan dan keputusan tu membawa harm kepada patient dan benda itu adalah sangat teruk, contohnya cacat kekal ke, kematian ke, itu memang sangat-sangat berbahaya kepada kerjaya dia sendiri dan juga kepada organisasi itu sendiri. That's why kena very alert of misconduct. Tak boleh misconduct and dalam service yang kita bagi. Okay. Misconduct, sexual harassment dan juga abuse ni, satu point saya pecahkan kepada tiga. Terusnya sexual harassment. Okay, sexual harassment ni semua dah familiar lah rasanya apa. Sexual harassment ni ialah dari segi definisinya unwelcome conduct on the basis of gender that affects a person's ability to do his or her job. Maksudnya yang ini bukan misconduct, yang ini unwelcome conduct. Okay, unwelcome conduct disebabkan oleh berkaitan dengan jantina ni, lelaki dengan perempuan. Mostly sexual harassment ni lelaki dengan perempuan, perempuan dengan lelaki, dan boleh jadi juga perempuan-perempuan, lelaki-lelaki, semua-semua. Okay, dia asal bergantung kepada jantina ni, dia boleh jadi sexual harassment. Contohnya, apa itu sexual harassment? Unwelcome sexual advance. Tiba-tiba nak nasihat, nak bagi nasihat tentang seksual tanpa perlunya tanpa perlunya buat benda tu. Okay. Jadi unwelcome sexual advance, mengambil kesempatan terhadap orang tersebut, terhadap klien.
Dan boleh jadi juga klien terhadap terhadap healthcare provider. Okay, itu mengambil kesempatan terhadap mengambil kesempatan seksual, eh? Bukan kesempatan nak kikis duit ke apa ke, ini seksual. Okay, next, verbal or physical conduct of a sexual nature. Ini conduct ataupun apa yang awak buat itu, apa servis yang awak bagi itu, healthcare, dia melibatkan verbal or physical, eh, yang berasaskan seksual. Itu dinamakan sexual harassment. Okay. Tak perlu nak urai lebih-lebih lah. Apabila awak rasa tidak selesa, unwelcome punya conduct daripada seorang healthcare provider, itu dinamakan sebagai sexual harassment. Kalau tak selesa tu, tak sexual, tak selesa dari segi sexual. Okay. And request for sexual favors. Ini of course lah, ada orang terus direct ni kan, terus direct, terus minta for sexual favors. Itu adalah sejenis sexual harassment. Ni, so dalam community, dalam community, dalam organisasi ni, biasanya berlaku sexual harassment ni. Yeah. Semua kita aware atau tak aware. Kalau kita, kalau benda tu affects a person's ability, benda tu boleh mengganggu kita untuk kita terus buat kerja ataupun kita nak belajar ke apa ke, awak boleh buat report. Boleh buat report, dan orang yang buat sexual harassment ni akan dikenakan tindakan. Okay, so kesimpulan dekat sini, sexual harassment ni pun melanggar etika sebagai seorang service care provider. Okay, healthcare service provider. Jadi jangan buat sexual harassment especially pada klien, even kepada colleagues ke kepada bos ke, semua tak boleh lah. Okay. Okay, next ialah abuse. Abuse is defined as practices that are inconsistent with accepted medical practice. Abuse ni maksudnya apa? Used to apa? Used to guna baik-baik kan? Abuse tak guna baik-baik. Tak guna baik-baik. Itu abuse. Salah guna. Okay. Salah guna. So abuse result in an unnecessary cost or in reimbursement for service that are not medically. Oh, maksudnya abuse ni akan menggunakan semua costing yang tak perlulah. Benda yang tak perlu kita guna, itu adalah abuse. Okay, fail to meet professionally recognized standards for healthcare. Jadi abuse ni akan menggagalkan sesuatu rawatan atau sesuatu servis tu untuk mencapai standard yang ditetapkan disebabkan oleh abuse ni. Oh, for example dekat sini, misusing codes on a claim. Contohnya salah ni macam sama macam fraud tadilah. Sama macam fraud, kita salah guna code, kita salah guna code untuk claim sesuatu. Untuk claim sesuatu apa saja perkara yang mungkin kita boleh claim. Tidak semestinya claim tu claim duit. Contohnya kita gunakan kita punya code of ethics as a KKM, okay, untuk claim mendapatkan kelulusan KKM. Ada dengar kes ke? Ada dengar tak kita punya kes yang ada seorang tu menggunakan kemudahan ataupun label ataupun boleh kata kod lah, dia tu seorang ahli, dia seorang pekerja MOH, dia gunakan untuk mendapatkan kelulusan bagi produk-produk yang tak ada kelulusan KKM ni. Ada dengar cerita tu? Dia dengar kan? Itulah, itu contohnya abuse lah, abuse of dia punya capacity of a Ministry of Health. Okay. So charging excessively for service of supplies. Charging excessively for service of supplies. Ini banyak berlaku kepada medical supplier. Medical supplier ni dia jual barang berlebihan harga mahalnya kepada service provider. For example macam tu lah. Ataupun kita juga jual kepada patient. Kita jual sepatutnya bayaran ataupun dia beli dengan harga sekian-sekian, tapi kita charge excessive. Ok,
okay, charge excessively. Faham tak? Itu abuse, menyalahgunakan kemudahan ataupun menyalahgunakan kuasa yang ada. Eh, saya pernah juga experience apa? Ini bukan abuse, ini use lah betul-betul. Charge for consultation. Saya punya wife sebenarnya, bukan saya. Kita kan kalau pergi GP punya klinik, kalau pergi klinik-klinik biasa ni, biasanya berapa charge consultation? RM20, RM50 kan? Dia paling mahal RM30, itulah charge consultation. Tapi kalau kita pergi pakar, semua wife saya tu pergi pakar sekali, dapat consultation. Consultation sahaja RM200.50. Selama setengah jam. Itu pakar. Senang buat duit. Senang buat duit. Tapi kita yang pergi cari dia, itulah pakar. So dia pakai mulut je, RM200.50 consultation. Tapi poin-poin yang dia bagi tu memang apa orang kata, memang suit lah dengan dia punya position tu sebagai seorang pakar. So kita pun yakin dengan benda yang dia bagi tu. Okay, so billing for service that were not medically necessary. Ini pun sama juga macam fraud tadi. Fraud tu menipu, tapi menipu menyalahgunakan kedudukan untuk menipu. Abuse. Okay, boleh faham lah? Abuse? Boleh sir. Last but not least, patient's right. Ini hak seorang. A patient has the right to respectful care given by competent workers. Pelanggan ni ada hak untuk mendapatkan penjagaan yang respectful daripada orang yang competent, orang yang boleh buat. Bukannya kita bagi healthcare provider yang tak competent, bagi yang competent. Jadi dia ada right untuk pilih siapa yang nak rawat dia. Care patient has the right to know the names and the jobs of his or her caregivers. A patient has the right to privacy with respect to his or her medical condition. Okay. A patient's care and treatment will be discussed only with those who needs to know. Ini pun contoh saja antara patient's right. Kalau kita buat search dekat, explore dekat luar sana, banyak lagi hak-hak yang boleh ada pada seorang patient's right ni. Kita nak tengok lagi. Ini adalah violation of patient's right. Okay. Most of the patient's right ini di violate. Okay. Sama juga macam melanggar etika ni. Tapi ini kita nak tengok fokus pada patient's right. Dan ini adalah salah satu pelanggar etika. Contohnya, example of common patient right violation. Common. Maksudnya ada banyak lagi. Ada banyak. Bukan sekadar sampai huruf H sahaja. Tapi banyak lagi benda violations right. Okay. For example, kat sini saya ambil example saja. Failing to provide sufficient numbers of staff. Contohnya, okay, state law established that a facility must meet certain statutory minimum. Mesti ada minimum bilangan untuk orang yang attend sesuatu case tu. Understaffing is often evidenced by the facility's failure to answer a patient's call light. Okay, understaffing ni maksudnya tak cukup staff. Macam yang banyak berlaku dekat kita punya organisasi pun sebenarnya tak cukup staff. Dan setengah ada setengah profession tu berlaku lambakan staff pula. Cuma yang jadi isu yang biasa kita dengar sekarang, lambakan tu ada tapi staff tak cukup. Pernah dengar tak isu macam tu? Pernah se doktor tak cukup tapi tak ambil. Sebab kenapa katanya bukan KKM nak tapi JPA yang tak, yang SPA tak nak ambil. SPA tak nak ambil. Dengar-dengar macam tu. Kita pun dengar kabar angin je lah. Saya pun tak tahulah reason sebenar dia kenapa tak ambil doktor-doktor yang banyak tu. Agaknya sebab bayar gaji go tak ada duit mungkin lah. Tapi tak tahulah. Okay. B, patient's right, failing to provide quality care. C, failing to provide proper nursing services. Nursing ni bukan jawatan nursing ni tapi service untuk nurse menjaga.
Okay. Abandoning the patient, mungkin juga isolating the patient pun boleh jaga patient's right. Dikurung tanpa sebab. Kita boleh nak isolate. Tapi mesti ada reason, medically reason. Okay. Failing to treat patient with dignity or respect. Failing to ensure the patient was not subjected to acts of abuse or neglect as those terms are defined under welfare institution's code. Maksudnya gagal untuk memastikan bahawa patient itu gagal untuk memastikan bahawa patient itu sebenarnya dilindungi di bawah akta abuse or neglect. Maksudnya patients itu ada right. Ada right, ada hak untuk menggunakan akta-akta sekian-sekian-sekian. Tapi kita kita melanggar akta tersebut. Jadi bila melanggar akta tersebut, secara automatik kita melanggar hak seorang patient tersebut. Itu sebenarnya adalah pelanggaran etika. Okay. Last but not least, the example administering unnecessary psychotropic mediation. Yang ini unnecessary medication healthcare providers given by us lah. Jadi unnecessary sebenarnya, unnecessary medication yang dibagi kepada patient tersebut. Okay, itu adalah contoh-contoh violation of patient's right. Dan awak boleh buat search sendiri dekat luar sana. Banyak lagi. Banyak lagi. Saya sendiri pun tak tahu nak ambil yang mana. Melanggar hak seorang patient ni dan juga patient's right ni lah. Patient's right ni pun ada banyak juga. Patient's right to that, patient's right to ni. Patient ada hak untuk ni. Hak untuk tu. Okay. Okay semua? Okay sir. Okay sir. Boleh. Faham, okay. Jelas. Faham kan jelas Faham sir. Jelas. Jadi apa yang kita bincangkan petang ni, petang ni pula. Tengah hari ni sebenarnya adalah perlanggaran apa itu dilema. Okey, pelanggaran ethical tu sebenarnya mewujudkan dilema dalam dilema itu salah dilema. Dilema dalam etik itu mewujudkan pelanggaran dalam etik tersebut. So benda itu sebenarnya adalah satu benda yang sangat penting dalam healthcare service yang kita nak bagi kepada klien dekat luar sana. Cuma apa yang kita nak bagi itu, apa yang kita, keputusan yang kita nak ambil itu mestilah yang terbaik. Yang terbaik supaya tidak harm, supaya tidak memberi injet atau tidak bagi efek mentally or physically kepada klien yang kita attend tu. Okay. Boleh faham semua? Boleh, sir. Saya ni question. Boleh. Okay, sir. Ada, sir. Jelas je. Jelas, sir. Kalau sir, tak ada apa-apa. Yes. Nak, kalau attendance petang saya buka awal sikit boleh? Saya takut terlupa, sir. Takut terlupa. Saya plan dah. Saya dah plan baik ni. Plannya apa? Tutorial ni akan dibuka pukul 3.45 juga. So maksudnya awak kena attend tutorial tu untuk memastikan awak attendance. Awak ada attendance. Okay. Ni tengoklah kalau saya rajin saya buka awal. Tapi tak boleh lah. Hari tu buka daripada pagi. Sebab saya kan buka ikut time kan. Macam sejam, dua jam gitu takut. Kadang-kadang kami terlupa. Bukan sengaja. Tapi saya tak. Dia sebenarnya melanggar etika tu kalau buka. ini pun walaupun awak dah tak tanda attendance, saya buka balik ni attendance yang lepas pun sebenarnya melanggar etika ni, integriti dia. Tak tahu macam mana. Tolong, ajar tolong. Jangan melanggar etika, jangan melanggar etika. Tolong menolong ke? Atas budi bicara selaza. Tu tak payah nak kata apalah atas budi bicara. Tapi atas budi bicara pun awak janganlah hantar tak hantar assignment atas budi bicara awak lah. Ni tak hantar assignment atas budi bicara saya rasa saya nak hantar ke tanah eh. Tak saya hantar. Okay. Itu arahan. So ada apa-apa soalan tak?
Tak ada apa. Ini ramai ada ni. Okey. Sekejap lagi saya nak sebut nama tau. Saya nak sebut nama. Saya nak nama yang saya sebut ni, sila tunggu sebentar. Okey. Nama Syamsul tak ada, tapi saya nak Syamsul tunggu juga sebab dia ketua. Okey. Ini sebab ada masalah ni. Lagi satu saya nak ingatkan untuk attendance GCLE yang kelas yang lepas saya dah buka balik. Saya tak tahu, saya tak check lagi sama ada semua dah tanda ke belum. Tak tahu semua dah tanda ke belum. Saya harap semua tanda lah. Saya nak remind balik GCLE kelas yang lepas tu. Dan ada satu ceceh juga, English. English pada 19 hari bulan 2. Okay, 19 hari bulan 2. Hari apa tak ingat dah.